Hai korang, kita nak belajar bagaimana menyediakan buku catatan pertama. Dalam video-video sebelum ni yang dah lama cikgu buat tu, kita ada belajar pasal soalan Kelantan 2018. So korang boleh dapatkan set soalan ni secara percuma daripada internet. Kita belajar dalam video lepas tentang dokumen perniagaan dan apa tu buku catatan pertama. Dan untuk video tu, kita dah decide setiap dokumen akan direkodkan dalam buku catatan pertama yang mana satu. So, hari ini kita nak belajar bagaimana menyediakan buku catatan pertama tersebut. Okay, so kita terus tengok kepada soalan. Encik Kamarul adalah pemilik perniagaan Korang Muda yang membekal dan menjual pelbagai jenis beg dan kasut. So, tolong ingat kita menjual beg dan kasut di bandar macam. Berikut ialah baki-baki yang diambil pada buku perniagaannya pada 1 Jun. So, apa yang cikgu baca ni, ini namanya catatan pembukaan dan kita tahu dia akan direkodkan kat dalam jurnal am. So, apa baki aset, modal dan juga liability yang kita ada? Kita ada tunai di bank dan juga inventory. Ini merupakan aset. Kita ada ABB. Ini merupakan liability. Dan kita juga ada modal tapi tidak dinyatakan di soalan. Jadi kita terus masukkan dia kat dalam jurnal am pada 2018, 1 Jun. Kita ada tunai di bank ataupun kita tulis bank sahaja, RM12,500. Okey, kemudian yang kedua kita ada inventory yang bernilai RM7,000. Okey, dan seterusnya kita ada ABB yang bernama Leno. Leno, saya tulis Leno sahaja. Okey, 4250. So, kenapa aset kita rekodkan di sebelah debit? Sebab Ablas cakap aset rekod di sebelah debit. Manakala Leno, ABB kita rekod kredit sebab dia adalah liability. Ablas cakap liability tempatnya di sebelah kredit. Dan kalau korang tengok, debit dengan kredit kita ni sama banyak ke tak sama banyak? Tak sama banyak kan? So, di jurnal am, dia kena sama banyak debit dan kredit. So, macam mana nak bagi dia sama banyak? Yang debit kena sedekahkan sikit kat kredit. Berapa banyak dia nak sedekah? Ha, tu kita kena kira. RM19,500 tolakkan RM4,250. Beza debit dengan kredit ialah RM15,250. So, perasan tak kita ambil aset, kita tolakkan dengan liability. Itu formula apa tu adik-adik? Asset tolak liability. Kalau formula Apple yang korang boleh nampak ni, equity pemilik sama dengan asset tolak liability. So, asset tolak liability kita akan dapat equity pemilik ataupun nama lainnya modal. Okay. So, sekarang debit dan kredit dah jadi sama banyak. Baik. Dan seperti biasa, setiap kali kita membuat jurnal am, mesti kena ada catatan ringkas. Okay, so what do we say here? Kita nak cakap baki, asset, liability dan modal perniagaan ini pada hari ini. Okay, so itu yang berlaku pada tarikh Jun 1, 2018. Baik, kita terus tengok dokumen lain yang akan direkodkan kat dalam jurnal am. Okay, kita ada memo di sini. Encik Kamarul mengambil 3 unit, memo ni rekod dalam jurnal am. Encik Kamarul mengambil 3 unit beg tangan bernilai berharga RM59 seunit untuk didermakan. So, apakah keywordnya di sini? Pertama, apa yang diambil? Dia mengambil 3 unit beg tangan. Beg tangan ni merupakan inventory. So, akaun yang berkaitan ialah akaun belian. So, apa maksud belian? Belian bermaksud membeli sesuatu untuk dijual kembali. Okay, membeli sesuatu untuk dijual kembali. So, belian di sini akan dianggap sebagai belanja. Okay, manakala dia buat apa dengan beg tangan tu? Tadi dia cakap didermakan. So, kalau didermakan, akaun yang terlibat ialah akaun derma. Okay, so kalau dia cakap dia mengambil 3 beg tangan ini untuk digunakan untuk beri hadiah kepada isteri contohnya. So, itu dah dijadikan ambilan ataupun kegunaan peribadi. So, bila kegunaan peribadi, akaun yang terlibat ialah akaun ambilan. Tapi dalam kes soalan ni, dia mendermakan. So, dia dipanggil akaun derma. Okay, so 2 akaun yang terlibat. Saya ulang, belian dan juga derma. Alright, so berapa harga dia? RM59 darab dengan 3, RM177. Ini pun kena rekod kat dalam jurnal am yang bertarikh Jun 15. Okay, Jun 15
Di sebelah debit, kita akan letak derma. Kenapa derma masuk debit? Ableh cakap belanja rekod sebelah debit. Derma merupakan belanja. Okay, so rekodkan 177. Kemudian kita ada belian. Kenapa belian rekod kredit? Belian ni merupakan belanja. Belanja apa? Belanja membeli barang yang kita nak jual. So asalnya, 3 beg tangan ni kita beli untuk dijual. Tapi akhirnya kita tak jual pun, kita dermakan. Jadi kita kena keluarkan derma 177 ni daripada belian tu tadi sebab dia tidak digunakan untuk dijual. Okay, so belian adalah belanja bertambah sebelah debit. Kalau dia berkurang, kita tolak rekod dekat sebelah kredit 177. So seimbang debit dan kredit. Macam biasa kena ada nota ringkas apa kita nak cakap kat sini. Kita nak cakap kita telah mengeluarkan 3 beg tangan untuk didermakan. Cukup. Okay, so itu journal am yang kedua dan cikgu percaya tiada lagi yang perlu direkodkan di dalam journal am. Yes, itu sahaja. Baik, so selesai journal am. Yang kedua, kita nak rekod dalam journal belian. So, apakah dokumen yang akan direkodkan dalam journal belian? Ada dua, invoice asal dengan nota debit asal. So, kita tengok ada ke tak. Yes, ada dokumen nombor satu. Kita ada invoice asal yang rekod dalam journal belian. Jumlahnya 984. So tarikh dulu 2018 Jun 5. Tolong ingat, bila rekod dalam jurnal khas, jurnal khas ni apa? Jurnal belian, jurnal jualan, jurnal pulangan jualan, jurnal pulangan belian, kita akan rekodkan nama syarikat orang lain. So dalam setiap dokumen mesti ada dua nama syarikat, korang modal dengan syarikat online. Jangan ambil korang modal tapi ambil nama syarikat lain tersebut. Okay, so nama syarikat apa yang ada kat sini? Leno Sdn Bhd. So, cikgu tulis Leno sahaja. Okay, masukkan nombor invoice. Nombor invoice ni 501. Kemudian di kolom RM, jumlah hutang dia 984. Okay, 984. Baik, ada lagi tak yang masuk dalam jurnal jualan? Jurnal belian, maaf. Nota kredit bukan. Okey, lagi sekali invoice asal. Kali ini namanya Kasturi Trading pada 17 Jun. Jun 17, Kasturi Trading. Okey, berapa nilai hutang dia? 273. Nombor invoice 6110. Jumlah hutangnya ialah 273. So, itu yang kedua. Kasturi Trading. Ada lagi tak masuk jurnal belian? Kita ada nota debit asal juga ya. Ada tak dalam ni nota debit asal? Tiada. So itu sahaja yang akan direkodkan dalam jurnal belian. So akhirnya kita nak tutup kita punya account. Kita jumlahkan sum 1257 bertarikh Jun 30 hujung bulan. Okay, so ini jurnal belian. Tutup jadi akaun belian. Dan selesai jurnal belian. Seterusnya, kita nak buat jurnal jualan. Okey, mana jurnal jualan kita? Okey, tak apa, saya tukar nama dia jadi jurnal jualan. Alright. Jurnal jualan, dokumen yang terlibat adalah invoice salinan dan juga nota debit salinan. Okey, kita check ada ke tak. Yes, ada invoice salinan. Rule yang sama, nama syarikat orang lain. Jangan ambil korang modal ya. Kita ambil Masala Enterprise. Masala Enterprise. Bertarikh Jun 6. Nombor invoice 110. Dan jumlah dia 584. Okey, dan itu sahaja. Seterusnya kita ada, kita check ada lagi tak invoice salinan ataupun nota debit salinan. Yes, ada. Kita ada nota debit salinan di sini. Masala Enterprise. Jun 25. Nama yang sama, Masala Enterprise. Nombor debitnya ialah 10. Nombor nota debit ialah 10. Dan kita ada RM48.
Okey. Jap. Jap ya, hilang. Yes, di sini RM48. Okey, RM48. Sejumlah kan? Saya rasa itu sahaja yang masuk dalam jurnal jualan. Tak ada lagi yang lain. Dan kita tambahkan sum RM632, tarikh hujung bulan Jun 30. Di sini, jurnal jualan kita tukar dia menjadi akaun jualan. Butirannya ialah akaun jualan. Selesai untuk jurnal jualan. Seterusnya kita nak buat jurnal pulangan belian. Okey, jurnal pulangan belian. Baik. So, jurnal pulangan belian dokumennya cuma ada satu iaitu nota kredit dengan syarat nota kredit itu tulis asal. Okey, so kita ada nota kredit ke tidak? Ada. Kita ada nota kredit asal 236, nama syarikat Leno. Okey, tarikhnya 7 Jun 2018, Jun 1. Nama syarikat Leno Sdn Bhd, saya tulis Leno sahaja. Nombor nota kredit 1001 dan RM236 di sini. Okey, 236. Baik, dan itu sahaja yang akan direkodkan dalam jurnal pulangan belian. Kalau ada lagi, masukkan. Kalau tak ada, tak apa. So, Jun 30, akaun pulangan belian. Okey, akaun pulangan belian. Baik, selesai. Sekarang kita nak buat jurnal pulangan jualan. Okey, cikgu tukar nama dia jadi jurnal pulangan jualan. Dokumen dia adalah nota kredit salinan. Okey, cuba cari nota kredit salinan. Ada satu. Dokumen yang terakhir ya. Nota kredit salinan. Nama syarikat Masala Enterprise. Tarikh 28 Jun 2018. 28 Jun Masala Enterprise. Okey, berapa? 104. Nota kredit dia bernombor 245. Ini di atas ni, korang boleh tengok. And then, dia punya jumlah ialah 104. Okey, so saya percaya itu sahaja yang nak direkodkan dalam jurnal pulangan jualan. Kalau ada lagi, boleh masukkan. Tapi, itu sahaja untuk soalan ni. Jun 30. Butiran pada hujung bulan ialah akaun pulangan jualan. Okey, selesai. So, selesai kita punya jurnal pulangan jualan. Alright, done. So, sekarang kita nak buat buku tunai. Buku tunai ni, adik-adik, merekodkan urus niaga berkaitan dengan tunai dan juga bank. Dia merupakan aset. Aset bertambah di sebelah debit, berkurang di sebelah kredit. Okey, so kalau urus niaga menunjukkan tunai ataupun bank kita bertambah, kita akan rekodkan dia di sebelah debit. Kalau urus niaga menyebabkan tunai dan bank kita berkurang, kita akan rekodkan dia di sebelah kredit. Okey, dan kalau kita tengok sekarang ni, buku tunai kita kosong, tak ada apa-apa. Seolah-olah kita tak ada duit. Adakah itu benar? Tidak. Okey, kita boleh cek dekat jurnal am. Okey, dekat jurnal am kita ada duit kat dalam bank RM12,500. So, ini kita kena rekodkan dia di dalam buku tunai. Okey, saya rekodkan dia pada Jun 1, sebelah debit lah. Kenapa sebelah debit? Sebab ni aset. So, baki BB-nya akan berada di sebelah debit. So, dia pada 1 Jun di catatan pembukaan cakap, kita ada duit dalam bank sebanyak RM12,500 dan perkara ni kena direkodkan di buku tunai. Okey, so baki BB, kolom bank sebab dia cakap duit tu dalam bank. Dan tak ada cakap duit di tangan, maka tiadalah tunai di tangan. So, tunai di tangan ni, kolom tunai kita just kosongkan sahaja. Okey, so sekarang kita nak cari dokumen mana yang rekod dalam buku tunai. Okey, ada banyak dokumen yang rekod dalam buku tunai. Okey, contohnya keratan cek di sini.
So, apa tu keratan cek? Keratan cek merupakan satu dokumen yang merupakan bukti kita telah mengeluarkan cek. So, kalau kita mengeluarkan cek bermaksud duit kita dalam bank bertambah ke berkurang? Berkurang. So, bila berkurang, keratan cek kena direkodkan di sebelah kredit buku tunai. So, rekod sebelah kredit buku tunai sebab kita keluarkan cek. Berapa nilai cek? Jangan ambil baki ya. Tolong ambil nilai cek ini iaitu 554 masuk kolom bank. Butiran boleh tengok kat sini menjelaskan sebahagian invoice. Kalau dokumen cakap menjelaskan invoice, menjelaskan hutang, ingat mesti tulis nama syarikat orang lain. Okey, siapa nama syarikat orang lain kat sini? Leno. So kita tulis Leno. Tarikh berapa hari bulan? 26 Jun. Jun 26. Okey. Kemudian kita ada dokumen resit rasmi, dokumen nombor 9. Okey, cuba kita tengok resit rasmi ni, salinan. Salinan bermaksud kita menjual. Menjual bermaksud kita dapat duit. Kalau kita dapat duit, kita akan rekodkan di debit buku tunai. Okey, so kita rekod di debit buku tunai RM500. Dan dia tak bagi nombor cek. Korang boleh tengok sini, dia tak bagi nombor cek. Bila tak bagi nombor cek, tak boleh masuk kolom bank, kena masuk kolom tunai RM500. Butiran menjelaskan sebahagian hutang yang kita dah cakap tadi. Kalau jelaskan hutang, jelaskan invoice, tulis nama syarikat orang lain iaitu Masalah Enterprise. Okay, Masalah Enterprise bertarikh 29 Jun. Jun 29. Okey, dan cikgu rasa itu sahaja yang kena direkodkan di buku tunai. Kita dah selesai. Ya, kita cek sekali lalu. Ada lagi tak nak kena rekod? Itu sahaja. So, apa yang kita nak buat adalah kita kena tutup kita punya account. Tutup kita punya buku, buku tunai. Okey, so tengok tunai dulu yang berwarna kuning. Debit dengan kredit tak sama banyak, debit lagi banyak. So, kita sedekahkan RM500 ni dekat sebelah. Tarikh Jun 30. Butiran dia ialah baki HB. Okay, so total sebelah kredit ialah RM500. Manakala bank. Bank debit lagi banyak, RM12,500. So, sedekahkan kat orang sebelah. Berapa banyak nak sedekah? RM1,2,500. Tolakkan dengan yang sebelah kredit RM554. Kita dapat beza 11946. Okay. So total dia akan jadi sama banyak. Iaitu. Sekejap eh. Total dia akan jadi sama banyak. Okay. Kita totalkan 1554 dengan 11946. Dapat. Allah Akbar. Sorry. Salah. Dugaan tu nak buat formula ni. Sum. 554 tambah 11946 akan dapat 12500, sama banyak dengan sebelah debit. Okey, so menunjukkan pada 30 Jun duit di tangan kita ada 500, duit dalam bank ada 11946. So ini kena ditransfer ke bulan depan, 11946 dan juga 500, dan dia akan menjadi baki BB bertarikh Julai 1. Okey, bertarikh Julai 1. So, itu sahaja untuk buku catatan pertama. Kita selesai buat jurnal am, jurnal khas dan juga buku tunai. Dalam video seterusnya, kita akan belajar bagaimana menyediakan ledger daripada butiran yang kita dah rekod ni kat dalam buku catatan pertama. Dia akan dipindahkan ke ledger. So, itu kita akan belajar pada video yang seterusnya, insyaAllah. Alright, jumpa lagi. Sekian terima kasih. Bye.